Hai, Assalamualaikum semua penonton-penonton di saluran YouTube Budi Channel. Hari ini Budi berada dekat Pavilion Kuala Lumpur guys untuk menghadiri satu tayangan premier untuk sebuah filem yang ditunggu-tunggu oleh semua yang mengikuti perjalanan seorang tokoh terkemuka negara, di mana malam ini kita akan menyaksikan siri tontonan premier untuk jolong-jolong kalinya, untuk pertama kalinya. Filem Anwar The Untold Story akan berada dekat Pawagam. So, acara hari ini turut dimeriahkan oleh ketibaan Yang Amat Berhormat Datuk Seri Anwar bin Ibrahim, iaitu Perdana Menteri Malaysia, yang turut menghadiri dan turut berada dekat dalam Pawagam dan turut menonton filem yang menjadi lakaran terhebat sosok seorang tokoh negara, yang mana kita pun tak tahu jalan cerita untuk filem ini. Sama-sama kita nontonkan nanti. Jom kita tengok sekitar apa yang berlaku dekat tayangan premier untuk malam ini. Jom kita tengok siapa yang hadir dekat Pavilion Kuala Lumpur untuk menyaksikan Anwar The Untold Story. Let's go. So, nampaknya ramai sekali yang datang hari ini. Kita pun dekat tiket free sitting, bermaksudnya tiada seat tertentu. Mungkin aku duduk atas tangga kan, bawah tangga, bawah skrin, tak tahu. Let's go. Wow, close. Korang tengok tu, ramai punyalah ramai menantikan kehadiran Anwar Ibrahim sana. So, sekarang kita berada di red carpet. Ramai sekali orang berada di sini. Wow, ramai. Dah. Orang dah tengok kan? Laungan reformasi guys. Para hadirin yang dihormati sekalian, kami halu-halukan ketibaan Yang Amat Berhormat Datuk Seri Anwar bin Ibrahim, Perdana Menteri Malaysia, dan Yang Berhormat Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail. Kami halu-halukan panelis yang berada di pentas, iaitu Yang Amat Berhormat Datuk Seri Anwar bin Ibrahim, Yang Berhormat Datuk Seri Dr. Wan Azizah. Kami juga ada Yang Berbahagia Profesor Dr. Muhammad Nasir Ibrahim, iaitu Ketua Pegawai Eksekutif Perbadanan Kemajuan Filem Nasional FINAS. Yang Berbahagia Datuk Muhammad Yusof, pengerusi kumpulan DMY. Seperti yang kita tahu tadi, bakat-bakat yang menjayakan filem Anwar The Untold Story, sutradara Yang Terhormat Ibu Viva Westi, penerbit eksekutif Saudara Zuna, serta pelakon-pelakon utama Saudara Farid Kamil dan Saskia. Bintang filem di sini, sutradara di sini, distributornya di sini. Saya dengan Aizah hanya penonton setia. Sesuai perasaannya menonton filem. Itu ada yang tertinggal yang bagi saya diberitahu bahawa ada lagu tema oleh Siti Nurhalizah tu very powerful. Saya belum dengar penuh, saya dengar sebahagian sedikit saja, tapi itu akan dimasukkan ikut Datuk Muhammad Yusof dalam filem yang akan diedarkan. Ini masalah editing kena dikirim tu agak kemudian. Saya dengar sebahagian, tapi saya rasa great performance, a song by Siti Nurhalizah, liriknya dan juga lagunya itu luar biasa, menyentuh perasaan. Baik, yang lain itu tentunya saya nonton kali pertama. Ini sutradaranya strict, jadi saya kata kita berikan ini hak untuk penerbit, Zuna pun ada, dan sutradaranya, direktor, bebas, kreatif. Jalan ceritanya di interview ramai orang,
sempat juga interview saya, tetapi yang akhirnya itu saya tentunya tidak tahu. Dan tapi oleh kerana ini hasil seni yang daya cipta dan kreativiti itu harus ada, kita berikan ruang agak bebas. Sudah tahu kadang ada singgung kritikan, termasuk abang saya dan adik saya itu pun dimasukkan. Saya tidak cadang untuk edit apa-apa. Jadi kerana saya percaya dalam pembikinan filem ataupun hasil kreatif harus diberikan sedikit ruang kebebasan, dan ini saya rasa juga pendekatan baru finas supaya ada wewenang, discretion, tetapi prinsip seni ini harus lebih bebas untuk memastikan kreativiti itu tercungkil. Itu saja. Tapi sebagai orang yang diceritakan, tentunya saya dengan Azizah tersentuh, ya, betul. Banyak jalan cerita itu macam buah pala, itu betul, bukan di rekayasa, tidak ada episod-episod itu betul. Banyak dialog itu walaupun tidak 100% dalam ingatan saya, tapi isu-isu dibangkitkan itu juga benar. Jadi ini agak surreal, dia ada penceritaraannya tentu kepintaran dan kehebatan sutradara dan juga pelakonnya yang saya rasa performance itu hebat, luar biasa. Ya. Tapi saya sukar mengulas karena ini dia sangat-sangat ya, kadang-kadang ada episod kita melupakan, ya, kerana ia sangat menyakitkan dan menyedihkan, terutama kerana bebannya itu tertanggung oleh Azizah dan anak-anak dan rakan-rakan. Cukuplah, jangan bebankan saya lagi. Datuk Seri, karakter Farid Kamil sebagai Datuk Seri, jadi mungkin Datuk Seri ada sedikit pandangan Salina daripada TV3, Datuk Seri. Ya. Saya sukar saya nak nilai, ya. Tapi dia penampilannya, gayanya, agak diambil sedaya upayanya untuk cuba mirip saya, walaupun dia lebih kacak daripada saya. Dan itu ya saya kurang setuju. Tetapi saya lakonan ini sangat baik, dan umpamanya dalam keadaan yang sukar, dalam keadaan saya marah ataupun saya sakit, itu sukar untuk melakukannya, dan dia lakukan dengan baik sekali. Soalan, saya ada soalan. Yang pertama, sebagai figura yang dipaparkan dalam filem Anwar ini, so perasaannya bagaimana secara keseluruhan untuk filem ini akan ditayangkan secara umum di tanah air kita, dan juga ketepatan dari segi mungkin jalan ceritanya Datuk Seri, berapa persen yang mungkin Datuk Seri boleh kongsikan? Terima kasih. Peristiwa puluhan tahun pun disingkatkan dalam 1 jam lebih, itu tentunya tidak mudah. Hanya boleh dilakukan dengan kecekalan, kepintaran, dan juga pengalaman sutradara dan rakan-rakan yang membantu skrip dan sinematografinya pun sangat baik. Itu saya dapat kesan dari situ. Tetapi saya ingat setakat itulah. Cuma ada saya diberitahu, ya, bahawa tema oleh Siti Nurhaliza itu sangat penting dan dekat, dan malangnya oleh kerana proses editing dan penampilan dalam masa singkat dia tertinggal. Itu satu. Dan saya dengar hanya sebis, tapi saya lihat itu di antara lagu yang sangat mengesankan yang dinyanyikan oleh Siti Nurhaliza, dan saya beritahu kepada distributor, make sure these things are done. Ada juga pandangan sedikit, kadang-kadang telo itu ke Indonesia itu ada sedikit, tapi saya fikir tidak ada masalah. Semua orang tahu penggambarannya dan produksinya itu di Indonesia. Jadi untuk menghasilkan filem Malaysia dari Indonesia itu, saya ucap tahniah, itu luar biasa hebatnya Westy. Ini it takes Viva Westy yang terkenal, sutradara yang agak serius, tetapi kerana
kecekalan dia dan juga pengalaman dan kepintaran dia mengolah. Dan saya ucap tahniah. Ini kali pertama ramai yang tidak percaya, bahkan anak-anak saya termasuk Nuriza kata, "Papa, bagaimana boleh datang merestui seolah-olah satu filem yang bapa belum nonton?" Saya kata, kalau saya setuju tak setuju itu tak penting. Ini bukan filem Anwar oleh Anwar. Ini hanya pandangan mereka. Tapi kebetulan ya, beberapa bapa itu benar. Dan ini juga rahasia umum ya. Soal beberapa isu lain dibangkitkan itu juga rahasia umum. Okeylah, tanya sutradaranya. Kalau nak tanya Azizah boleh. Datuk Seri, sebelum tu nak minta sedikit teaser. Datuk Seri boleh tak nyanyi lagu Azizah? Itu nyanyian saya lebih baik daripada Farid. Datuk Seri, mungkin momen akhir tu ada membuatkan Datuk Seri sebab atau macam mana? Ya, saya kan manusia biasa, ada tersentuh perasaan, ada sedihnya. Walaupun seperti mana Azizah sebut dalam filmnya, dia sebut kita harus kawal, jangan pamerkan kesedihan kita kepada rakyat. Itu memang saya lakukan. Saya pun begitu. Saya sepanjang hidup derita di penjara, hanya sekali saya menangis, itu bila ibu saya meninggal. Itu saya tak boleh kawal. Yang selainnya itu senyum dalam tangisan. Dia lokap tu diketahui, Zuna pun biasa masuk lokap, ramai kawan-kawan masuk lokap. Tapi tidak semuanya. Umpamanya kalau lokap saya masuk mulanya tidak ada sink, tidak ada. Dari satu sudut lokap sepejabat itu lebih parah daripada yang ditonjol. Dia gelap sepanjang masa dan ya tujuannya menyiksakan. Datuk Seri, how you see the film fitting into the broader political and cultural landscape in Malaysia, and what impact do you hope it will have on public opinion and political discourse? You must remember this was done before I became a Prime Minister. You see, don't forget that. The filming, the entire film was completed before I became Prime Minister. Only the editing process, the song, etc. was done later. Alright? So you have to take cognizance of that fact. That's why I remember reading Farid's interview. The possibility of me not taking over the leadership, he would have probably left the country because it is too much risk for him. Particularly those in the corridors of power may not like it. But fortunately, I'm here, and my position is, I've told Finas, we should give that latitude, the freedom, not only to talk about Anwar, but anyone else, to give the latitude to produce such movies. So whether it has any political impact, I know that's secondary. This is a story that must be told. The battle against corruption continues, and you see, now that I'm Prime Minister, that has been the thrust of my campaign. I want to save this country and fight corruption and fight them hard. Ada, bukan maknanya tak restu, tapi maknanya yang saya fikir akan menyinggung abang saya, menyinggung adik saya, okay? Jadi, tapi yang penting apa kebenaran itu tidak. Kalau benar, okeylah. Kalau mereka tersinggung, saya akan pujuk mereka, gitu ya. Macam kes balak dari kerajaan Sabah untuk ayahanda saya, ya. Dia tentu dia tersinggung kerana dia tidak minta diberikan, dan bila saya batalkan, saya tidak maklum kepada dia dulu. Jadi ayah saya tersinggung. Dia kata, kalau ia bagi tahu saya akan setuju. Tapi jangan umpamanya beritahu Ketua Menteri batalkan tanpa memaklumkan kepada dia. Jadi saya di situ ada salah teknikal sedikit. Tapi fakta itu betul. Ya. Hampir 50,000 ekar dianugerah kepada ayah saya kerana kapasiti dia dalam bidang itu masa itu
tunggu si IOI begitu lebih diberikan karena kononnya mengenangkan jasa saya, jadi saya arahkan. Dan Ketua Menteri pada ketika itu tidak sanggup mengambil tindakan, sehingga saya tulis hitam putih, saudara diarahkan untuk membatalkan kelulusan minggu lalu serta-merta. Kalau tidak, saya tidak ada keupayaan dan moral high ground untuk battle corruption. Sebab orang tanya, kamu ambil 50,000 ekar? Jadi walaupun saya fikir kalau boleh janganlah singgung kan, iyalah kan saudara mara saya ni, tapi sutradara ni yang tough lady, dia tak peduli saya, dia overrule saya. Tapi dan sebenarnya saya tidak tahu apa yang dimasukkan only tonight. So do I agree? It does not matter whether Anwar agrees or not. What is important is it true? If it is true, then go ahead. Ini kalau tidak, kita tidak akan pernah mengangkat kemartabat seni dan penciptaan dan daya cipta kalau kita terlalu terkongkong dan terlalu terikat dengan censorship. And I'm against that, except if they transgress yang enggak dari segi yang teruk sangatlah. Okay? Kita jemput soalan terakhir ya. Jangan gitu dong. Okey. Can I hear Aziza? Ya. Conversation itu panjang tapi dirumuskan tepat. Kalau di summarize, mana boleh 100%? The context betul. The offer is right. Okay. There is public. You have not been reading. Thanks Mel. Okay. No. Thank you Mel. Aziza. Kita beri peluang kepada Datuk Seri Dr. Wan Azizah untuk say a few words. Terima kasih banyak, because itu adalah satu bukan, it's not the documentary, tetapi memberikan sedikit gambaran bagaimana kejalanan kami daripada dulu, dan ini juga untuk menangkis apa yang persepsi dulu. Anwar dalam 23 tahun dipaparkan sebagai orang satu kriminal, satu banduan yang telah tidak mempunyai moral yang baik, itu semua tu. Ini boleh bertangkis semua tu, alhamdulillah. Ini yang saya rasa adalah salah satu daripada tujuan yang kita nak sampaikan. Dan satu je saya terkilan bila babak yang Anwar pergi ke keluarkan, Anwar Azizah kata bismillah. Jadi Anwar bisik pada saya selalu kata bismillahirrahmanirrahim la yadurru ma ismihi syai'un fil ard wa la fis sama' wa huwa samiul alim. They make fun of me lah saya cakap itu, tapi that was what usually whatever you do in the name of Allah, insyaAllah. Okay, thank you. Terima kasih Yang Berhormat Datuk Seri Ibrahim, dan satu lagu je. Terima kasih. Hampir 2 tahun proses untuk pembuatan film ini, menentukan point of view untuk diceritakan dalam film ini adalah hal yang paling sulit. Betul kata Pak Anwar, terlalu banyak yang harus saya pilih. Sebelum jadi 100 menit ini, kita ada materi 180 menit yang saya harus potong karena tidak mungkin semua bisa dipaparkan. Memang mungkin Pak Zunar atau Pak Anwar sendiri tahu kalau saya harus masukkan di dalam film ini, maaf Pak, karena bagaimanapun juga Pak Anwar bukan malaikat, so harus adalah sedikit yang orang tahu bahwa di dalam film tidak selalu harus menjadi hero-nya. Terima kasih banyak buat Pak Anwar. Terima kasih karena terima saya keras kepala. Terima kasih Bu Azizah. Malam ini
saya cuma bisa bilang hari ini juga ada 12 kru saya dari Indonesia yang datang di sini. Bisa tepuk tangan buat mereka karena pembuatan film ini bukan pembuatan film yang normal. Kami ke Malaysia datang untuk research dan sebagainya dengan posisi yang sangat tidak menyenangkan pada saat itu ya Pak. Semuanya harus sembunyi-sembunyi. Kalau banyak sekali kekurangan dalam segi lokasi atau apapun atau bahasa sekalipun, minta maaf karena hampir 90% adalah pemain Indonesia. Kami membuat film ini, saya dengan kru, karena kami bersimpati dengan perjuangan Pak Anwar. Kami membuat film ini dengan sangat hati-hati. Kami membuat film ini dengan kecintaan yang luar biasa. Dan sampai malam ini kami nonton pun kami merasa bahwa terima kasih Pak Anwar, terima kasih Bu Aziza memberi kesempatan ini kepada kami untuk membuat film. Alhamdulillah, saya bersyukur. Cakap seperti Farid bukan Pak Anwar. Sorry Datuk Seri. Okey, saya bersyukur akhirnya filem yang saya sendiri nantikan dapat ditayangkan pada malam ni. Dan saya dapat rasakan orang kata apa, kepayahan, kesusahan ketika kami bersetuju semua untuk memulakan penggambaran filem ni. Kerana ia sebuah filem tetapi pembikinan dia tu pada ketika itu tidak mendapat restu. Maksudnya di sini dari segi banyak benda lah, pendekatan pada ketika itu membuatkan filem ini terpaksa, saya sendiri pun terpaksa merahsiakan pemergian saya ke Indonesia dan semua benda tu, sampailah apabila filem ni tamat dan Datuk Seri Anwar Ibrahim menjadi Perdana Menteri Malaysia. Filem itu komplit dan pulangnya saya ke Malaysia itu sebenarnya membawa perasaan yang sangat lega, kerana ketika saya pergi itu saya dah bagi tahu isteri saya kemungkinan besar kita akan pindah ke sana. Tetapi alhamdulillah Allah masih lagi memberi ruang kepada saya untuk berada di Malaysia dan secara tak langsung telah mengangkat doa kami, teknikal kru, supaya satu hari nanti Anwar Ibrahim menjadi Perdana Menteri Malaysia tu tercapai, alhamdulillah. Ya, saya cuma bukanlah terlibat secara pembuatan filem secara langsung, tetapi saya cuma nak cita-cita saya satu saja, untuk mengangkat sebuah cerita yang saya rasa ramai orang tidak tahu dan ada kualiti-kualiti yang tentang perlawanan melawan rasuah itu adalah sesuatu yang bukan diucapkan. Saya bagi contoh, bila saya ambil cerita-cerita oleh Datuk Seri Anwar ini, kebanyakan orang politik ini ramai saja yang kata saya akan lawan rasuah, tetapi apabila wang di depan mata mereka mengambil. Jadi saya tak tahu siapa lah, saya tak katakan siapa-siapa, tapi itu sudah normal. Tapi apabila saya lihat cerita seperti Datuk Seri Anwar Ibrahim ini, dia walaupun itu dia tetap tegas, walaupun bersendirian, walaupun di dalam adegan filem kita tengok di tempat ini pun dia tetap gitu. Jadi ini saya rasa satu kualiti yang kita perlu angkat sebagai pelajaran melawan rasuah. Kadang-kadang orang kata hadiah itu rasuah, tetapi tidak, bukan orang hadiah itu bukan rasuah. Ada sedekah lah, ada semua, tapi at the end kita harus kata bahawa ini ada satu rasuah. Dan saya rasa ini satu penting diangkat, bukan cerita Anwar Ibrahim, tapi pendidikan melawan rasuah yang sebenarnya itu saya nak angkat dari filem-filem ini. Itu saja yang tidak terbuat. Terima kasih kepada Datuk Muhammad Yusof di MY. Kerana berapa bulan dia punya tu? 18 is a complete one. Unfortunately we miss a very important episode of the song.
Ya, thank you. Ada apa? Baik, Nan? Ya. Dan lagu itu memang saya hafal sebelum jumpa Azizah, tapi bila dah jumpa Azizah saya rasa betul lah aku nyanyi Azizah tu memang nak dipertemu dengan Azizah. Jadi bila dah betul bila dalam penjara semalam kan saya minggu sudah kan saya ke penjara Sungai Buloh. Semua pegawai dan staf yang jaga saya di lock up semua tahu saya kalau nyanyi mesti tak lepas daripada nyanyi lagu Azizah. Nanti masalah lain lah sebab dia kena ada iringan muzik. Baik, terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih banyak kepada rakan-rakan media. Pukul 11 dah Datuk Seri terlarat dalam menyanyi. Terima kasih banyak-banyak. Terima kasih kita ucapkan kepada Yang Amat Berhormat Datuk Seri Anwar bin Ibrahim, Perdana Menteri Malaysia, dan Yang Berhormat Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wani Ismail yang juga mantan Timbalan Perdana Menteri. Tak nampak dah. Kita ucapkan terima kasih juga kepada para penganjur kumpulan DMY yang diterajui pengerusi Datuk Muhammad Yusof, juga kepada Warisan Advertising oleh yang diwakili oleh pengarah urusannya Datuk Rosli Jamat, dari Sinema dan Pavilion Malaysia yang diwakili pengerusi eksekutif Puan Sri Cindy Lim, dan juga Yusrish Global oleh pengarah urusannya Saudara Yusri Makmur. Terima kasih. Kita ucapkan terima kasih juga kepada Yang Berbahagia Profesor Dr. Muhammad Nasir Ibrahim, Ketua Pegawai Eksekutif Finas. But I know